sebab dia batuk. Muhammad tadi makan berapa dah? Makan berapa? Si omega. Lagi tu. Muhammad minum dengan air apa tu? Air PD dalam tumbler cantik. Muhammad ni memang suka makan omega. Minum air PD. Kami bancuhkan air PD kat Muhammad. Muhammad baru umur 5 tahun nak masuk 6 tahun. Dia sejak umur 2 tahun dia dah start makan omega dah. Cuma ambil kat bawah, jatuh kot. Omega dia terjatuh. Ini omega terakhir. Doakan Muhammad cepat sihat ya. Okey dah.